Assalamualaikum semua. Cuba teka hari ni Mek Ro nak masak apa? Mek Ro nak tunjuk macam mana nak buat nenas goreng. Mula-mula, potong jambu nenas, kulit dan potong isi mengikut cita rasa masing-masing. Buang mata nenas ya. Jangan tinggalkan mata nenas, nanti pedih pula kena mulut. Buangkan pula nenas ya. Jangan ambil sebab keras. Guna tepung beras 500 gram. Bancuh dengan 1 sudu teh garam. 2 sudu teh kunyit. 2 sudu besar air kapur. Tapi jangan terlalu penuh ya air kapur, kalau terlebih pahit. Pecah 2 biji telur, gaul semua bahan-bahan tadi. Masukkan air, kacau, tengok bancuhan ni sederhana pekat. Tambahkan sikit lagi 1 sudu kunyit dan sedikit air kapur. Kacau bancuhan biar sebati, biar dia jadi macam ni. Masukkan nenas dalam bancuhan ni, kemudian goreng hingga kuning dan masak. Bila dah masak, angkat nenas ni, kemudian toskan. Kemudian, nenas tadi hidangkan dalam pinggang. Hiaskan cantik-cantik. Inilah rupanya. Nenas goreng kita dah pun siap. Selamat mencuba. Jumpa lagi di video akan datang bersama Mek Ro.